Dia tanya, bila Rasulullah bersabda dengan kau? Bila kau berjumpa Rasulullah? Bismillah alhamdulillah salatu wassalam ala sayyidina wa habibina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi alhamdulillah syukur banyak-banyak pada Allah subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala pilih kita untuk bersama-sama dalam satu lagi majlis satu lagi episod yang insya Allah bermanfaat untuk kita semua pada malam ini Alhamdulillah kami semua dapat menziarahi Habib Dr. Sayyid Umar bin Abdullah Syatri hafizahullah raah menziarahi beliau bukan sekadar dapat ilmu insyaallah dapat juga minum dapat juga makan kuih-muih dan sebagainya dan tujuan kita datang pada kali ini Habib untuk kita gali lagi kita nak mengenal mutiara-mutiara yang kita kata sudah mula dilupakan oleh orang... Kita pada hari ini Kan... Dah mula... Orang dah tak kenal... Orang dah tak tahu... Dan sekarang ni... Orang sekarang dah mula... Uh, tak reti membezakan... Yang mana... Uh, kaca... Yang mana permata... Kan... Jadi... Um, kita... Kita semua ni datang... Pada kali ini ni... Pertama sekali... Kita ucapkan jazakumullah khairah... Uh, atas... Uh, hidangan ini... InsyaAllah hidangan yang bermakna... Hidangan ilmu... Kan... Dan juga pengalaman... Uh, pengalaman yang kita perlukan... Uh, jadi... Uh, first kali insyaAllah pada malam ni Yang kita setuju pada kali ni Sebab kita ketahui bahawa sebenarnya Habib adalah salah seorang daripada uh, Anak murid kepada Sheikh Syed Alawi bin Abbas Al-Maliki uh, Suatu watak yang mungkin Sebahagian daripada orang Malaysia kenal Tapi kebanyakannya memang rata-ratanya Tak pernah dengar pun nama sebenarnya Tapi ramai juga yang kenal nama anaknya Dan juga mungkin murid kepada anaknya dan sebagainya. Jadi uh, kita pergi terus kepada uh, Sayyid al Alawi bin Abbas al-Maliki dan kita juga tahu kerana ada innal ulama warasatul anbiya. Yang ini tujuan kita berkumpul pada hari ini kita nak ketahui tentang waris para nabi ini kerana kita tahu innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama. Para nabi tidak wariskan dinar dirham wa ha, inna ma warathul al-ilm. Sungguhnya hanya sesanya mereka mewariskan ilmu faman akhadahu akhadha uh, bihazil wafir siapa yang ambil ni inilah yang dia dah ambil bahagian yang cukup banyak jadi insyaallah kita nak ambil bahagian yang cukup banyak daripada al-habib untuk kita dengar insyaallah berkaitan dengan uh, pengalaman mungkin daripada mulalah agaknya kot macam mana sebenarnya habib boleh boleh belajar dengan dari mana Dengan dengar nama contohnya kita kalau nak belajar mesti kita tahu juga kan daripada kita bukan main main hentam kromo aja kan uh, macam mana boleh boleh belajar dengan beliau dan uh, dan segalanya lah yang berkaitan dengan beliau insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Pada tahun 1964 uh, Allah telah berjaya untuk melanjutkan pelajaran ke Universiti Islam Madinah Al-Munawarah. Jadi sebelum berangkat, ayah anda, anak beritahu, apabila sampai ke Mekah, kalau masih hidup lagi guru-guru beliau, tolong sampaikan salam. Hmm. Jadi anak pun ke Mekah, masa cuti. Jadi sudah menjadi anak punya kebiasaan, setiap tahun cuti musim panas, selama 100 hari, anak akan habiskan masa di Mekah, dengan cuba mencari uh, ilmu di Masjidil Haram. Dan di sana anda carilah guru-guru ayah anda. Hmm. Di antara guru-guru ayah anda, Abu Bakar Al-Bar, uh, Syed Muhammad Amin Al-Qutubi, Syed Alwi bin Abbas Al-Maliki, Syed Hassan Fadak, yang masih hidup. Hmm. Jadi apabila sampai ke sana Ana pun sampaikan salam Yang anehnya sudah puluhan tahun Ayah Ana meninggalkan bumi Mekah Mereka masih ingat Terutama Syed Muhammad Amin Al-Qutubi mengatakan Abu Kafanan Anak heran mengingatkan Fannan ni macam ahli seni Rupanya <laughs> Aa, dia bilang, ayah engkau, apabila kami mengajar, nanti direngkaskan berpuluh-puluh muka dengan satu muka saja. Mm. Dengan cara lukisan dan sebagainya. Dan salah satu yang masih dia pegang, La Al-Mukarrarah. Yang ada, kalau buka La Al-Mukarrarah tu kalau kita nak buka dalam kitab Nahu, sekurang-kurangnya hampir 100 muka. Mm. Dia bikin dalam satu muka. Dan dia, sekarang sudah dicetak. Dan Ana mengambil kesempatan Dan kebetulan pula Saya Muhammad Amin Al-Qutubi Mengajar uh, di Masjid Mekah Mengajar Jawahirul Maknun Jadi Ana mengambil kesempatan Belajar sama dengan Jawahirul Maknun Kemudian Ana berjumpa juga dengan Syed Alwi bin Abbas Al-Maliki di, Semua di Masjid Al-Haram Mekah uh, Syed Alwi bin Abbas Al-Maliki Mengajar dirasat Fikutubi Sunnah itu tentang hadis, mustalahnya, usulnya, hadisnya, syarahnya Dia baca kitab hadis, dia mengarang juga Dia syarahkan kitab apa ni, bulukul maram Lepas tu dia mengajar pada kita Mengajar tu hadis riwayatan wadiraya Dua-dua sekali Cuma dengan apa ni, dengan Syed Ali bin Abbas Al-Maliki ni Anak kena hard time sikit <laughs> Hard time maksudnya tak boleh ponting. Sebab hmm. ana pelajar yang ini murid yang paling muda. Ketika tu umur 15 tahun. Dan ada satu murid datang daripada Yaman. Eh Muhammad bin Abdullah Al-Haddad, Atau Habib Muhammad Al-Haddad. Hmm. Selepas tu ada pernah bikin rubat di Baidha kalau tak Baidak, silap nama. Ya. Jadi kami kena duduk bersebelahan. Yang paling tua dan yang paling muda. Berdepan dengan dia. Murid-murid lain tu ada berpuluh-puluh beratus. Jadi kami sentiasa dia monitor kepada saya. Pada kami berdua ni. Dia dua-dua. Muhammad Hadar bilang, kau punya sebab, aku tak boleh ponting. Ana bilang sama Muhammad Hadar, kau punya sebab, aku tak boleh ponting. Jadi kita terpaksa dalam ini. Bahada salat maghrib terus kita mesti duduk Dekat depan menghadap kitab selama seratus hari setiap tahun selama lima tahun belajar sama dia. Lepas itu lepas satu dua tahun datang ini Salim Syatri, Habib Salim Shahri datang Habib Salim lari daripada Hadramaut kerana masa itu komunis Habib Habib bin Abbas ini dia mengajar kami sampai kami tak terpikul untuk menerima ilmu ibarat macam satu botol yang kosong dia mengambil air dalam suatu dalu hmm. satu satu timba tu dia tuang begitu yang keluar banyak yang masuk sedikit kerana terlalu luas ilmu dia dalam apa ini fi fi hadis ha. tapi alhamdulillah itu menjadikan suatu uh, basic yang kuat untuk ana sehingga ana dapat mengambil ijazah fi kutub sitah daripada Syekh Abdul uh, Abu Ghaffar Hassan Ad-Dihlawi uh, Yang anda ambil untuk berserta ijazatan uh, Sampai kepada Imam Bukhari Sampai kepada Imam Muslim secara ijazah Itu semua punca daripada dia uh, Syekh Abdul Ghaffar ini orang luar biasa uh, Mengikut apa maklumat yang anda dapat daripada Guru-guru anda lain yang di Mekah itu Seperti Syekh Yasin Fadang Syekh Yasin, Orang Arab panggil Fadan. Dia tak boleh sebut nge. Hmm. Uh, yeah. Ana belajar juga dengan Syekh Hasin Padang. Ana belajar uh, ilmu usul fik dan ilmu falak. Uh, tapi falak nampak Ana tak, lapar, tak berapa kuat. Uh, tak boleh pikul. Jadi akhirnya Ana ambil daripada Syekh Hasin Padang tu ilmu so, usul, fik saja sahaja. Uh, kemudian lepas sambil itu terus sambung dengan eh uh, Muhammad bin Qutubi mengambil Jawahirul Makinun sehinggalah tamat al-mubalaghah. Uh, Adapun walaupun uh, Sayy Abu Bakar al-Bar ada jumpa dia sekejap saja sampaikan salam ayahanda ana. Lepas tu besoknya beliau berangkat pergi ke Eritrea pergi Asmara. Oh. Dan hingga beliau wafat di Asmara sana. Yang tadi tu apa Habib tengah sebut tadi ada guru-guru yang ceritakan tentang Sayy uh, Alawi bin Abbas tadi. Jangan cerita apa tentang... Saya lebih ha. Al saya. Saya lebih berambas. Yang saya dapat tahu daripada guru-guru anak yang lain, dia seorang yang pelajar yang uh, luar biasa. Dia, semasa beliau belajar di Madrasah Al-Falah, kerana kebijaksanaan beliau tu sehingga beliau menjadi murid dan guru pada masa yang sama di Madrasah Al-Falah. Masa itu, uh, Anas juga berkawan juga dengan anak dia. Masa biasa lah orang-orang muda kan, nakal anak dia, si Muhammad bin Halwi ni. Muhammad tak, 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 tak. Dia selalu punting dari, daripada kelas bapak dia tu. Tapi Masya Allah lah, akhirnya beliau anak orang ulama' akhirnya beliau menjadi ulama' besar juga. Afon, Habib, ada soalan nak berkaitan dengan bagaimana situasi ketika Habib belajar di Makatul Mukarramah tu. Uh, bidang apa ya. tu? sudut pembelajaran dengan Sheikh uh, Abdul Abbas Al-Maliki tu. Syah Al-Maliki tu. Bagaimana ya. situasi pelajar ketika itu? Uh, oh. Suasana, suasana, pembelajaran suasana pembelajaran. Pembelajaran dalam ah, kelas zaman dahulu. Garang ke macam mana? Zaman ha. pertama zaman 60-an belum belum moden lagi, belum maju lagi Saudi. Ah uh, tengah jalan masih lagi lampu pam tu bukan ada elektrik hmm. air masih kita pikul uh, keadaan kemudahan seperti sekarang ni tak wujud uh, jadi begitu juga keadaan belajar pun macam dulu pakai halaqah halaqah hmm. uh, guru selalu duduk dan tapi kalau ini Syekh Abdul Malik Syekh Muhammad Amin Kutubi semua tak mau duduk atas kerusi hmm. uh, dia semua duduk kat, kat, bawah. Yang duduk macam satu baris? Satu sama baris dengan kita. Ha. Sekarang kita ambil bantal, Alwi bin Abbas terpaksa kerana dia kurus, kecil, orangnya kecil molek. Hmm. Jadi supaya rasa jangan sakit punggung dia tu, ada bantal sikit. Hmm. Tak ada pakai kursi. Seperti mana kita lihat di Masjidil Haram Wah, sekarang. Kursi besar-besar. Ha, tak ada. Hmm. Kemudian ha, yang ada, Syekh uh, uh Hasan Yamani. Ana ana belajar dengan Syekh Hasan Yamani lepas pada salat subuh, ana belajar ambil kitab Al Majmu'. Ah, uh, Syekh Hasan Yamani. Uh, selama 500 hari, mana setiap tiap tahun 100 hari ana akan maksudnya. Uh, lepas duha, ana belajar dengan Syekh uh, Hasan Mashad. Dia chief qadi. Uh, Terkutu Qadir uh, Raisul Qudah di Mekah Ada belajar kitab Al-Mughni Ribna Qudama Madhab Hanbali hambali uh, Madhab Syafi'i dengan Hasan Yamani Hasan Yamani itu pernah menjadi mufti di Terengganu dulu uh, Dan beliau juga uh, anda kepada Menteri Minyak Zaki Amani uh, hmm. Jadi pada uh, Maghrib Belajar dengan Sayyidina Ali bin Abbas Al-Maliki Ba'ad al-Isyah Lepas main Isyah Kita belajar sama Syed Muhammad Amin Al-Qutubi uh, Kemudian antara Lepas belajar itu Sampai ke subuh Kadang-kadang kita keluar Kadang-kadang kita dengar yang lain-lain Ada juga kadang-kadang singgah Tempat Syekh Abdul Qadir Al-Mendili Tapi dia, beliau mengajar dalam bahasa Melayu Seorang ulama Mekah uh, Asal daripada Kedah dan digelar Al-Mendili kerana dia keturunan daripada Mendeling Indonesia. Kemudian aa, ada seminggu sekali anak pergi naik ke Jabal Abu Qubis. belajar dengan apa ni a Jalil, kita panggil Engku Jalil. Sheikh Abdul Jalil Al-Muqaddasi, ana belajar kitab Adabul Bahti wal munadharah cara-cara berdebat. Dia seorang keturunan raja di, dari Indonesia. Aa, lari kerana pemerintahan Soekarno tu Uh, dan akhir dan dia seorang ulama yang terkenal juga uh, Tengku Abdul Rahman Allah Rahman Tengku Abdul Rahman pun selalu rujuk kepada dia banyak masalah-masalah uh, tentang politik-politik di Melaya dahulu waktu ya. belajar lepas maghrib tu kan uh, belajar dengan uh, Habib Alwi pada lepas maghrib uh. uh, halakah ada banyak di Masjidil Haram kan? Uh, ah, ada banyak. Tapi apa yang membezakan halaqah Alwi ini sendiri, maknanya ke Sebab memang, memang pasal daripada mula sebab uh, Ayah anda dah, dah kirim salam dan semua tu jadi pergi situ Satu yang kemudiannya orang lain pun datang kan ramai Belajar dengan beliau Maknanya yang menyebabkan orang semua tumpu pada beliau sedangkan kan ada halaqah-halaqah lain Sebab, uh, beliau pertama mengajar dirasad fiqhutul bisunnah hmm. Dan apabila beliau hmm. membawakan sesuatu hukum Uh, beliau meraihkan murid-murid uh, yang bermacam-macam mazhab. Hmm, hmm, hmm. Ada yang datang ramai uh, dari pelbagai tempat. Hmm. Dan kebetulan pula anak di Madinah kita belajar lapan mazhab. Hmm. Jadi sesuai. Hmm, hmm. Uh, sebenarnya anak ingin uh, mengalami bagaimana anda ayah ana -ayah belajar. Hmm. Uh, kalau dulu kita sebagai anak-anak tak mau kalah dengan bapak. Nah hmm. <laughs> Dan kedua pula, satu-satunya dekat Masjid Al-Haram Mekah tu yang mengajar dirasat fikir sunnah. Hmm. Yang lain-lain tu kebanyakan dalam masalah tauhid. Terlalu banyak. Masjid Mekah tu besar. Jadi kita tumpukan kat situ. Jadi bila kita dah menjadi murid dekat situ, kita istiqamah. Hmm kita tak akan pergi anu. You know. Jadi yang nak belajar di Masjid Mekah tu yang betul-betul tidak lari uh, beristiqamah dengan Said Muhammad Amin Al-Qutubi, dengan Said Alwi bin Abbas Al-Maliki, Syekh Hasan uh, Mashat dan dengan Syekh uh, Hasan Yamani. Uh, itu memang kalau istilah sekarang apa ini full time. Eh. Hmm. Uh, dengan Syekh Engku uh, Jalil seminggu sekali saja. Uh, yang lain tu kita pergi-pergi tu dengar-dengar sekejap saja. Jadi kerana masa 100 hari tu anak tidak buang masa. Banyak pelajar musim panas mereka ambil kesempatan untuk pergi ke uh, Eropah dan sebagainya. Anak so anak ingat nasihat ayah anda, kok ente pergi kerana nak belajar. Jadi carilah ilmu sepenuhnya. Walaupun anak diusik-usik oleh teman-teman bila nak jumpa kawan-kawan, bawa bau kitab lah, apalah kerana istiqamah kita dalam belajar. Tapi itu lama terlama anak pergi ke sana. Ha. Uh, tadi apa ni? Uh, Habib banyak cerita tentang uh, bagaimana permulaannya berjumpa dengan uh, Habib Abi Alwi uh, Maliki adalah kerana pesanan ayahnya. Tapi macam mana pula selepas menyampaikan pesanan itu yang menyebabkan Habib boleh duduk di situ Uh, apa ini, mengambil ilmu dan istiqamah terusnya macam. Mana. Apa yang menjadikan eh uh, tarikan. Sedangkan abang sendiri belajar di Madinah University dan ini secara halaqah tentunya bagi anak berbeza banyak kaedah hari itu. Jadi apa yang, ini. yang menarik sekali apabila pertama kali dengar dia mengajar dalam bidang dirasat fikir tabii sunnah. Anak lihat ana suka nak dapat di tempat lain semasa di Mekah tu di Madinah ada di Masjid Nabawi Madinah ada tapi suka nak dapat di tempat lain dan cara beliau menyampaikan ilmu tu subhanallah maknanya a uh, kaanahu kutub seolah-olah beliau tu kitab-kitab dari kitab ini dari kitab ini dari kitab ini dia ni, jadi kita ni pun mana ilmu yang begitu dan sampai kita tak tak terlarat nak mengambilnya. Apa yang kita cap mungkin capai tak, tak begitu banyak. Kemudian, mungkin kerana ayah anda anak, ataupun kerana umur yang kecil, jadi anak menjadi aa, macam macam orang yang dia beri perhatian. Akhirnya begitu rapat hubungan anak dengan dia. Sehingga beberapa kali diajak makan di rumah beliau. Sehingga dia beri gelaran pula. Kita ada tiga ni. Yang ada, yang bersebelahan dengan Muhammad Al-Hadar. Kemudian Salim Satri datang kemudian. Akhirnya Salim Satri jadi orang yang ketiga. Akhirnya dia beritahu sama murid-murid lain. Kalau ada masalah-masalah yang kamu tak dapati, Sebelum nak tanya kami, tanya ni tiga orang dulu. Tanya bagian fikih, tanya itu al-faqih kata dia. Dia gelar Insya saya Allah. faqih. Iaitu bagian fikih, apa mazhab tanya pada ini ini Omar Syatri. Kalau tanya tasawuf, tanya Muhammad Al-Haddad. Tanya pasal tafsir, tanya pada Salim Syatri. Jadi kami ni seolah-olah macam uh, kalau zaman sekarang macam ketua darjah. Ha, macam ...murid-murid yang... padahal kami tak ada apa-apa juga. Ha, tapi itulah. Akhirnya semua murid-murid... Uh, ...sebelum mula halaqah apa ...ada masalah, tanya kami. Ha, jadi akhirnya kami dapat gelaran lah tu. Masya. Sampai ...gelaran. Uh, oh, ini Al Sufi Muhammad. Al-Fagih Umar Shadri. Al-Mufassir Salim Salim Shadri. Bila anak ha, di rumah beliau pun... ...tengok, subhanallah uh, susah nak, nak gambarkan. Uh, dari ini dari segi spiritual kita masuk ke rumahnya. Uh, anda biasa masuk Kaabah dua tiga kali. Uh, jadi gulu pula kita cakap macam exaggerate pula. Seolah-olah nak masuk uh, nombor dua Kaabah tu hmm. <laughs> rasa begitu. Uh, bukanlah kita anggapkan rumah dia seperti Kaabah. Maknanya rasa. perasaan hmm. kita dengan tawaduknya Uh. So itu anak beliau tu Anak beliau apabila datang ke Malaysia Habib Muhammad Maliki Kalau datang ke Malaysia Dia pun mesti nak jumpa Syatri Kadang-kadang dia beritahu sama murid dia tu Profesor Agil Al-Mahdadi Mesti beritahu apa, apa Syatri dia mau datang Profesor Agil tanya yang mana satu Yang senior ke yang junior Dua-dua uh. Jadi menjadikan apa ni Uh, hubungan anak cukup rapat. Mungkin kerana ayah dia dan mungkin kerana umur anak kecil. Uh, wallahu alam. Jadi maksudnya Habib uh, daripada uh, Habib Alwi al ini setakat, bukan hanya setakat ilmu yang dapat. Jadi dari segi um, apa relationship, dari segi uh, hubungan tu dan melebihi daripada guru dan murid. Itu. Jadi uh, pengetahuan Habib, uh, fahaman Habib tentang tokoh badan itu sendiri pun berbeda lah maknanya. Nah, uh, itu itu lebih mendalam, lebih memahami. Ya. Yeah. Dia seolah-olah beliau menganggap anak macam keluarga. Padahal kita ni siapalah kita. Sampai bila beliau nak menasihati anak beliau Habib Muhammad Maliki, beliau suruh anak, -anak nasihat. <laughs> sehingga akhirnya uh, cara tak langsung, kita menghormati Habib Muhammad Maliki, seorang ulama yang besar. Tapi sehingga se akhir hayat sehingga hampir-hampir akhir hayat Habib Muhammad tu anak menasihati masa beliau sakit dekat Jeddah anak telefon anak Muhammad engkau tak lama kau mesti pantang makan lepas anak nasihat tak berapa minggu dia beliau wafat jadi Habib Alwi mengambil anak macam anak angkat terutama apabila beliau dapat tahu bahawa semua anak teman-teman uh, mati syahid dan anak satu-satunya uh, pelajar masa itu anak pergi atas nama uh, pelajar Malaysia, tapi Singapura berpecah dengan Malaysia. Akhirnya the only hanya seorang pelajar Singapura yang ada di situ. Jadi mungkin kerana itu juga beliau rasa simpati. Uh, jadi anak macam terlalu jadi anak angkat lah. Bukan dengan beliau saja, dengan banyak ramai juga. Uh, tapi begitulah jadi. Uh, tapi orangnya, masya Allah, cukup tawadoh uh, dan dia tidak ada bercakap perkara-perkara khayalan uh, dan beliau selalu menasihati hati-hati dengan hadis-hadis. Selagi kita tidak pasti sama ada cara ijazatan awijadah jangan sekali-kali sebut bahawa itu hadis ataupun qala rasul. Bila uh, bila kita sebut, bila diajar pada kita. Oh, oh, Rasulullah bersabda. Dia tanya bila Rasulullah bersabda dengan kau? Bila engkau berjumpa Rasulullah? Ah. Uh, ah, uh, dia bilang sama ada ijazah atau wijadah. Ijazah maknanya uh, saya meriwayatkan daripada fulan bin fulan fulan sampai sekurang-kurangnya sampai Imam Bukhari. Ah. Uh, atau wijadah wajad tu fi kitab dan kitab tu pastikan bahawa kitab itu yang kita nak bawa kitab yang sahih dengan tidak ada ubah satu huruf pun dan sesudah itu mesti sebut au kama qan jangan sekali-kali dan, dan, ingat dia bilang ya Rasulullah bersabda man kadaba alaihi muta'ammidan falyatabawa maqad minan nar au kama qan ini termasuk dengan orang-orang ni lah yang bercakap. Walaupun itu hadis tu kalau kita dapati dalam kitab Bukhari itu sahih. Tapi kau yang kau meriwayatkan atas apa? Dasar apa? Kau hmm. tak jumpa Bukhari. Kau hmm. tak jumpa Rasul. Jadi amma imma ijazatan wa imma wijadatan. Hmm. Jadi sekurang-kurang rawahul Bukhari. Uh, tak perlulah nak cerita safah berapa, safah berapa. Hmm. Dan inilah takut kita termasuk dalam gurungan orang yang mendustai Rasulullah. Dan beliau lagi menasihati kami semua apa aja, Terutama ditekankan kepada Ana, kepada Habib Muhammad Haddar, kepada Habib Salim. Dia bilang, Antum dia bilang. Al-Hadarim dia bilang. Dia bilang suka kamu suka bawa kadang-kadang al-qisas. Jauhkan daripada qisas. dia beritahu lagi pada kami. Saya nak Ali kalau jumpa qisas saya nak Ali sebat. Hmm. Dipukul. Jangan bawa qisas kisah qisas. La ta'ti bil qasas illa qisas al-Quran. Hatta qisas al-anbiya itu banyak dia bilang Israelian Ummi babil Aula, dia bilang kamu bawa qisas daripada Datuk Nini Kabuh la tadri dia bilang kamu tidak tahu ada sahih wala hada walaupun di sana ada qudwa hasanah uh, dia bilang kita uh, al muhaddithun kita tidak buat macam kali lawadumnah hmm. Uh, kali ni macam kartun-kartun bercerita inilah dia bilang kamu akan hadapi ini semua uh, ah baik-baik dia bilang uh. Yang dia bercakap dan sebelum belum, belum lagi era apa ada Ni demo ya. Subhanallah, subhanallah subhanallah beliau berkata begitu dan beliau pun uh, menasihati Muhammad Hadar jangan balik kau balik kan? nanti kena tangkap itu komunis tapi Muhammad Hadar tak tak dengar nak balik juga uh, dan akhirnya dia dengar beliau kena tangkap Muhammad Hadar kena tahan di ke apa wallahu alam, alam tapi Muhammad Hadar orangnya sufi masyaallah mutawadik cukup tawadik Hmm. Dia tahu siapa Habib Muhammad Adar Itu guru Kepada Habib Umar bin Hafiz Dan guru kepada Habib Zain bin Sumit Dan kebetulan mertua. Beliau itu adalah mertua juga hmm. ha. Beliau pernah hubungi anak Suruh pergi ke bayi tak Nak kahwinkan anak dia <laughs> uh, Kalau anak kahwin <laughs> Jadi tak peluang ini. Zain bin Smith sama Umar bin <laughs> Hafiz Tak peluang nak kahwin Jadi, <laughs> Uffan, soalan. soalan tadi Habib mengatakan uh, uh, Habib Umar, uh, Habib Muhammad Al Haddad, Habib Salim Al macam ketua kelas ketika belajar uh, masa halakah uh, itu, apa pengajaran atau perkara yang paling memorable yang penting yang pernah disampaikan kepada Habib atau yang Habib pegang sampai hari uh, ini daripada uh, Habib Alwi bin Abbas Al Maliki? Bukan ketua kelas lah Tapi tak Wallahualam Mungkin beliau nampak Yang ada pada kami Yang kami tak nampak Dan kami pun masih menganggap Kami ni masih Paralip alim penuntut ilmu Masih jahil Tapi uh, Sehingga menyebabkan uh, halaqah tu ratusan Bukan satu Satu dua puluh Dua puluh tiga puluh orang Sampai seratus lebih Dua ratus lebih orang Rapat-rapat kita duduk Sampai mereka uh, Menghormati kami Gara-gara Habib Alwi sebab uh, mana mereka merujuk pada pada kami kami tak kami pun tak tahu apa satu kelebihan Ada pada kami soal Fiqih memang kami pun untuk biasa belajar Fiqih biasa tapi anda tak katalah diri anda Fakir itu mereka yang gelar uh, uh, Fakir macam mana pesfikit pun anda punya ijazah pun dia gelar al-alim al, al fakir itu hanya paper saja uh, tapi Memang kita belajarlah, tapi bukanlah janganlah samakan kita seperti apa ini fuqaha-fuqaha besar. Tidak, bukan gitu. Kami ni uh, macam bakul saja ambil. Kami ambil daripada para ulama. Uh. Apa pengajaran atau nasihat dia yang paling tabik pegang sampai hari ini atau ini memory of Selain, selain daripada kena jaga Hadis tadi tu kan? Nasihat, jangan sekali-kali Kita bercakap, melainkan kita Memastikan Bahawa itu adalah Benar hmm. Jadilah seperti sahabat Sahabat apabila ditanya, semua dia tolak Suruh tanya orang lain Jangan sekali-kali kita Edharkan uh, uh, Diri sendiri Sehingga Beliau pernah mengatakan Engkau dia bilang Dan Salim ni kedua-dua Asyatri kata dia Dia bilang di sana ada matal aku dengar dia bilang, Ada satu bidalan Di negeri kamu, negeri kamu Di Hadramut kata dia Itu tak tahu apa uh, mengatakan bahawa alladheena la alul ilm al wa al shatri yang tak suka tunjuk-tunjukkan diri dia bilang orang yang ada ilmu yang ada para ulama dan keluarga syatri jadi jangan nak tunjuk-tunjukkan diri pastikan dia bilang apa yang kau nak cakap itu pastikan bahawa itu adalah benar ha. Ha. kemudian terutama berkenaan dengan hadis ha. dan begitu juga lepas itu beliau pun menasihati kepada Salim Habib Salim sebagai yang digelar sebagai mufasir ada ha, beritahu man fassar al-Quran bi ra'yi fa la tabawa ma'adahu ya salim kata dia. Padan siapa yang tafsir Quran dengan otak dia maka siapkan tempat duduknya dari api neraka. Ha, jadi itu pesanan beliau tu ja, pastikan jangan keluar daripada mulut kita melainkan kita sudah lihat bahawa itu sahih betul. Ha, dan cuba lari Ya betul dia panggil. Ya dia panggil anak bukan saja fakih. Kadang-kadang dia panggil fakih, kadang-kadang dia panggil atik. Atik. Ah ha, al atik. Yang kebaik dia bilang ah, ha, dalam segi ini bila fiqh, uh, dalam segi ilmu fiqh dia bilang banyak benda-benda yang fiqh ni ada yang kau taif, kau uh, syad. Jangan sekali-kali engkau nak uh, menyelesaikan satu masalah sehingga engkau ambil yang syad, ambil yang taif. Uh, Cuma nak menolong orang menyelesaikan masalah. Uh, dia bilang zaman sekarang tak berlaku. Fi zamanik, wa fi zaman fil mustaqbal. Pada zaman engkau dan zaman akan datang akan berlaku. Subhanallah. Uh, Allah mungkin Allah memberi ilham pada beliau apa dan apa yang kita lihat memang betul sekarang ini apa berlaku. Uh, jadi itulah nasihat dia. Jangan sekali-kali keluar daripada mulut kita melainkan kita pasti. Uh, jadi jadi, jadi apa yang telah uh, dijelaskan sebentar tadi berkaitan dengan beliau ni begitu menitik beratkan tentang ilmu. Uh, jangan cerita benda yang cerita-cerita melainkan benda tu sahih, benar dan sebagainya. Hmm. Jadi dia melihatkan keadaan sekarang ni di media ada salah faham tentang beliau. Bagaimana uh, Habib? Salah faham betul-betul berkaitan, berkaitan dengan beliau. Sedangkan beliau ni Begitu memberatkan tentang ilmu Naskan belajarnya supaya jangan berkata Benda-benda kasas tu ya, Beliau melarang kita menjadi kasas Anak Ana, Ana sejak belajar dengan beliau Selama 500 hari Aa. so, Satu tiap tahun tu 100 hari 500 hari Ana tidak pernah mendengar beliau membawakan apa-apa cerita. Melainkan cerita itu yang wujud dalam Al-Quran. Dan beliau tak tak suka sangat kita nak bercakap sesuatu perkara yang mukhtalaf, benda yang diselisihkan oleh para ulama kerana beliau menasihati bakal memecahkan umat Islam dalam masalah furok Sebab fikih ini masalah furok Uh, jangan sekali-kali dia bilang memecahkan umat Islam disebabkan perkara-perkara furok. dia bilang. Ah. Ha. Ha. Kemudian apatah lagi kalau perkara-perkara yang khurafat, kita tidak pernah mendengar daripada beliau langsung. Beliau menentang khurafat. Bukan mudah kerajaan Saudi nak mengakui seseorang mengatakan bahawa dia itu ulama besar. Ulama, ahli sunnah bukan mudah kerajaan Saudi. Walaupun dia rakyat Saudi, tetapi dia bukanlah daripada gulungan-gulungan uh, asal-usul kabilah-kabilah Saudi. Uh, kalau nak kirakan asal-usul dia pendatang. Uh, uh, tapi kerana ilmu beliau, pegangan beliau, pendirian beliau. Uh, beliau uh, pernah menjadi khatib uh, khutbah jumat. Uh, dan disegani dihormati oleh para ulama. Dan kalau musim haji itu kita akan lihat sehingga uh, anda pernah lihat yakni uh, ulama-ulama yang daripada golongan Rafidah. duduk di situ. Uh, mendengarkan uh, apa ni ajaran beliau tu. Masya-Allah. Uh. Kita boleh lihatlah ulama-ulama uh, Rafidah ni daripada Iran ni dengan pakaian mereka. Ya yeah, subhanallah mereka duduk dengarkan. Ha uh, bercakap tentang Sheikh uh, Habib uh, Alwi bin Abbas al maliki seorang sebagai seorang ahli hadis. Ah uh, anak uh, suka untuk bertanya Habib uh, tentang bagaimana cara uh, beliau atau metodologi atau manhaj bertaamul dengan perkara-perkara uh, yang istilaf dalam fiqhul hadis ataupun antara hadis yang sahih dan tak sahih sebab uh, ahli ahli hadis sebahagian hadis ada yang mereka mutasyaddidin mudah mensahihkan atau mudah mendaifkan sehingga wujud perpecahan disebabkan uh, hukum hadis. Jadi sepanjang pengalaman Habib bersama ah uh, syekh uh, bagaimana uh, manhaj beliau Beliau bukan saja seorang ahli hadis malah beliau boleh katakan bahar banyak bidang ilmu yang, yang... Uh, tapi berkenaan dengan hadis, uh, beliau beri ingat pada kami. Ada bapak ulama dia bilang uh, tasahul dia bilang begitu mudah untuk menta'ifkan atau memautukan dan ada sebagian ulama tasahul untuk mensahihkan hmm. uh, dia bilang, lahirin haula salafuna dia bilang mereka lebih dahulu seperti Al-Iraqi Ibn al-Jauzi. Uh, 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 kemudian beli, beli, beliau juga uh, mengkritik uh, uh, anak punya guru juga walaupun sekejap anak belajar iaitu Syekh Nasruddin Al-Albani uh, Syekh Nasruddin Al-Albani dia kerja di Madinah tu tukang jam uh, ripi jam apa -apa. dan dia mengajar juga hadis di uh, Universiti Madinah jadi kadang kala dia, beliau melihat Syekh Nasruddin Al Albani ni dia macam Ibn Jauzi. Ada masa-masa je Ibn Jauzi. Mana keras. Selalu macam begitu uh, kadang-kadang tasahur, nak mentaifkan nak uh, tapi dia bilang haulak muhadithin Dia bilang, dia tidak menafikan Haulak muhadithin uh, Tapi beliau selalu nasihat cuba cari jalan untuk jama'kan bainal qaulain kalau tidak ada nasih mansuh tolong jama'kan dan jangan bawa sekali-kali ni hadis-hadis untuk memecahkan umat Aa, terutama dari segi ilmu ahkam dia bilang ilmu fiqh beliau tak pernah apa ni bila, bila, kadang kita bertanya min ana umin imam muslim min ana wa min Imam Bukhari hmm. ana maziltu taliban li bilah aku masih lagi penuntut ke ulama besar mengatakan begitu ha, jadi kita jadi itu semua sebagai satu nasihat untuk kami kami berpegang sehingga ana pernah aa, bawa ana punya aa, kawan daripada Universiti Madinah selalu datang duduklah aa, dua tiga hari kat sana itu Syekh Nuruddin Atir. Hmm. kau datang dengar. Syekh Nuruddin itu belajar hadis, kawan muhadis. Akhirnya dia jadi muhadis, jadi muhadir. Hmm. Kalau tak silap mana dia jadi muhadir kat uh, Azhar juga dekat, dekat Universiti Madinah pun dia pernah jadi muhadir, hmm. belajar dekat situ. Oh, Syekh Nuruddin bilang ini orang ni luar biasa. Okey, uh... Tadi kita dah dengar macam-macam, uh, macam mana rapatnya Habib dengan uh, Habib Alawi sendiri dan juga Habib juga mengenali Habib Muhammad, anaknya beliau daripada muda lagi, mengenali karakter mereka. Sebenarnya ada satu benda juga, anak nak tanya dia keluar sikit, tapi macam sekadar sikit-sikit je Habib Alawi ini garang tak? Uh, beliau tak garang, tak beliau garang. cuma tegas. Tegas, tegas, tegas dengan tegas. ilmu hadis, dengan... Tengah, well, very firm, orangnya tak tak garang cuma tegas. Tegas. Ha. Jadi, Kadang-kadang orang salah faham Oh, ni keras. Sebenarnya dia bukan keras, dia tegas. Tegas. Ha. Dalam pengajian dalam pengajian pun begitu juga. Di luar pun begitu. Di luar dan di dalam. Tetapi oh. apabila keluar daripada masjid dia satu orang yang sangat lembut. Oh, okey. Sangat pengasih. Kalau kita jalan dia akan pimpin tangan kita. Hmm. Ha. Okey. Jadi a uh kadang-kadang disebarkan cerita-cerita tentang uh, Habib Alawi bin Abbas ataupun kadang-kadang lagi banyaknya cerita tentang anak-anak beliau khususnya di Indonesia dan bila di Indonesia itu diceritakan kadang-kadang dia tersebar juga kat tempat kita di Malaysia cerita-cerita yang macam-macam, kita pun tak tahu asal-usulnya, kan, orang kata begitu, orang kata begini dan sebagainya contohnya bila diceritakan tentang uh, Sayyid Alawi bin Abbas uh, katanya bila Uh, selalu pergi ke Madinah dan pergi ke Madinah pun dengan anak anda beliau Habib Muhammad dan uh, bila pergi ke Madinah tu uh, beliau akan ikut jalan lama dan kemudiannya sampai ke Badar dan bila sampai di Badar itu uh, beliau pernah uh, berehat di satu rumah tiba-tiba dengar bunyi gendang gendang dipukul dengan begitu kuat pada waktu malam orang uh, ditanya orang kat tempat tu apa bunyi gendang tu dia orang kata ni gendang ahli Badar uh, konon-kononnya ahli Badar yang pukul gendang tu setiap malam eh, sampai ke hari ini dan uh, katanya kononnya Habib uh, Alawi pun tenang saja sebab uh, dia dah tahu dah benda ni <guruh> memang benda ni benda ni memang uh, beliau memang tahu jadi relax tak payah nak risau-risau dan sebagainya jadi cerita-cerita macam ni dan kita mengetahui manhaj hadis tadi seperti mana yang ditanya tadi manhaj ulama hadis yang sangat disiplin kan, dengan cerita-cerita uh, bukan senang-senang je nak nak di, diceritakan tapi itulah ada anak, anak murid terus sebarkan. Jadi apa sini taklik ataupun komen Habib tentang senario begini. Habib Alwi bin Abbas ni seorang muhaddis, hadis besar juga. Ahli-ahli hadis mereka ni benci kepada khasas hmm. cerita-cerita. Malah mereka menasihati kami supaya kami jangan jadi khasas dan memberi amaran kepada kami terutama kami ni keturunan-keturunan daripada Hadramut dan suka bawakan kepada Qasas satu dan kedua Habib Alwi termasuk anak anda beliau juga benci kepada khurafat-khurafat mendengar pada khurafat-khurafat jadi anda nasihatkanlah kepada mereka apabila mereka tidak pasti betul-betul Uh, janganlah, tol tolonglah Jangan membawakan cerita-cerita Hurafat seperti itu uh, Mereka ni Ulama-ulama besar Telah bertemu dengan Al-Rafiqil al A'la kepada, apa ni, kepada Allah Subhanahu SWT uh, Itu menjadikan satu fitnah Terhadap mereka uh, Malah terhadap apa ni Ulama-ulama hadis yang lain Sebab ulama hadis Mereka tidak su Sekali-kali suka kepada Qasas Haa uh, dan jauh sekali nak cerita pasal khurafat. Kalau tidak, beliau tidak menasihati kami sebab beliau tahu bahawa kami ada di sekeliling ahli-ahli kesusas dan ahli-ahli khurafat. Dan ente sebut tentang yang terdengar di Indonesia. Anak pernah sendiri pun banyak dengar juga uh, cara tak langsung dari Indonesia melalui media uh, sosial. Ana sangat duka cita. kita tidak tahu apa sebab yang mereka nak membawakan cerita-cerita seperti itu dan tidak ada suatu faedah untuk apa ni agama kita, ilmu kita hanya bawakan cerita-cerita itu dan kita dah tahu kalau kalau betul-betul lah uh, bila tersebut Indonesia kebanyakan orang-orang keturunan seperti kami al-habaib Al-Habaib pegangan kami ini adalah Ahya Ulubuddin. Imam Ghazali begitu sangat tekankan tentang kasas ni. Kasas-kasas. Hmm. Ha. Jangan sekali-kali kita jadi kasas dan jangan sekali-kali kita dengar kasas. Kalau ada orang bawakan cerita-cerita yang tidak ada sanat yang betul, larikan diri daripada mereka. Kalau kita tak sanggup untuk bertindak ke atas mereka. Jadi kita nasihatkan janganlah ada pihak-pihak uh, yang membawakan cerita-cerita kepada ulama-ulama besar begini. Walaupun tujuan mereka untuk a uh, menyanjung tapi bukan begini cara kita menyanjung. Menyanjungi para ulama amalkan ilmu yang apa mereka berikan kepada kita. Uh. Jadi uh Secara ringkasnya kita dah dah dapat dengar sendiri daripada mulut Habib yang uh, dapat menyaksikan bukan sekadar menyaksikan bahkan dapat bersama-sama dengan uh, Habib uh, Alawi bin Abbas Al-Maliki uh, bukan sekadar membaca buku, bukan sekadar tengok, bahkan dapat yalah hidup bersamalah kita katakan uh, dan dapat uh, mengambil seberapa banyak faedah daripada Habib Abbas Habib Alawi bin Abbas Al-Maliki dan uh, mudah-mudahan kita semua dah dapat faedahnya dan insya-Allah mudah-mudahan para penonton juga dapat manfaatnya insya-Allah dan uh, kita ucapkan uh, terima kasih banyak-banyak pada uh, Habib dan juga insya-Allah kita akan datang lagi dengan mencari dan menggali lagi eh uh, tokoh-tokoh yang kita perlu cari dan perlu kita kenal dan kenal lebih lagi dan untuk membersihkan daripada salah faham Uh, ramai orang terhadap mereka Dan juga mungkin bukan sekadar salafah Bahkan tak kenal langsung pun kadang-kadang Sedangkan mereka lah mutiara-mutiara Yang sepatutnya kita sanjung Yang kita hormat, yang kita jadikan sebagai Pandutan kita semua Jadi uh, terima kasih sekali lagi Jazakumullah khairan jazak Dan kita uh, sudahi dengan Aku lukaulihadha wa astaghfirullah al walakum assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh